Selamat datang ke Kampung Datuk Kuala Lawang. Yeah, selamat datang. Uh, Terima kasih kerana sudi menjemput saya untuk datang ke Kampung Datuk ni. Ha uh. ha. Uh, uh. Jadi, uh, nama saya apa ni? Ah, Sarimah Mat Saleh. Sarimah Ahmad Salleh. Uh. Nak panggil apa ni? Panggil Ima. Panggil Ima. Ha ha. Boleh Sampai panggil lupi. saya Fazli. Uh, oh, Boleh okay. eh? Panggil lah. uh, cantiknya sungai-sungai kat sini. Assalamualaikum salam satu Malaysia bersua kita sekali lagi dalam rancangan Anjung Bistari dan untuk minggu ini Anjung Bistari telah pun berkunjung ke Kampung Datuk Kuala Lawas Lawas Sarawak dan uh, seperti mana yang anda dapat lihat di belakang saya sekarang ini, uh, sungai yang sungguh cantik. Lepas tu, apa tengok ada rumah-rumah dekat tepi sungai ini. Memang macam ni ke keadaan kampung ni? Hmm, ada juga di tepi sungai, ada juga bahagian darat sikit. Hmm, lah. macam Salimah duduk di mana? Bahagian darat sikit. Darat sikit. Oh, ah. ah, ha. Dan sekarang ni, saya berada ha. Ah. kat mana ni? Ah, JT Kampung Datuk Kuala Lawas. Oh, JT Kampung, Kampung Datuk Kuala Lawas. Ah. merupakan makanan tradisional masyarakat Melayu Brunei di Lawas. Perang paling besar di Malaysia. Ah. Kampung Datuk di Kuala Lawas di bawah pentadbiran daerah Lawas terletak dalam bahagian Limbang. Kedudukan daerah lawas yang bersempadan dengan negeri Sabah, negara Brunei Darussalam serta wilayah Persekutuan Labuan menyebabkan ramai penduduknya mempunyai pertalian keluarga antara satu sama lain. Oleh sebab itulah, penduduk lawas seramai lebih 35,000 orang ada yang berketurunan Brunei, kaum Lun Bawang, Kedayan, Murut Tagal dan orang Cina. Bagi kampung Datuk Kuala Lawas ini, majoriti penduduknya terdiri masyarakat Brunei. Uh, dulu, dia, dulu kampung ini, kampung Datuk ini termasuk kampung Datuk Ulu, Laut dan kampung Datuk Menengah memang diliputi oleh hutan getah belantara. Jadi sekarang semanjak yang yang berhormat Datuk Amar Haji Ong Tengah menjadi menteri semuanya berubah infrastruktur ada, elektrik ada, telefon ada, bahkan jalur lebar pun ada. Jadi di segi infrastruktur jalan raya, bukan saja di main road, bahkan menerusi kampung-kampung di kampung ini sampai ke tangga ke rumah, semua ada jalan raya. Dan menerusi ke pantai pun sudah pun dimulakan ke pantai Kuala Lawas. Kampung Datuk ini juga mempunyai jeti baru, sebuah sekolah rendah dan masjid Datuk Penggiran Haji Matusin. Ia boleh dihubungkan melalui jalan darat dan sungai. Mengikut sejarah awal kampung Datuk ini, ia pernah ditadbir oleh almarhum Datuk Penggiran Haji Matusin, seorang pembesar dan pelopor penyebaran Islam yang terkenal. Beliau bertanggungjawab mengurus tadbir kolen lawas bagi pihak kerajaan Brunei ketika lawas di bawah pentadbiran Brunei. Kewujudan sebuah rumah besar atau istana yang berusia lebih 106 tahun ini yang masih didiami pewaris generasi kelima Haji Penggiran Matusin di Kampung Datuk ini menjadi bahan bukti sejarah kemasyuran almarhum Datuk Penggiran Haji Matusin bentadbir lawas. Oh dia atau fikiran Haji Matuseb. Ha, to, apa antara unikan yang ada dekat rumah ni? Macam diken ada banyak es di bawahnya. Hmm, antaranya? Ya, antaranya yang macam pintu ni kan. Oh, pintu ni? Ya. Ha, kenapa dengan pintu ni? Di pintu ni yang sebenarnya dia ada dia ada paku. Oh, tak ada so, paku. Ya. Jadi so, dia masuk ke apa? Kau tak ada pakai paku? Kayu terel bukan? Uh -huh. masuk, masuk kayu atau uh -huh. pasak saja. Oh, dia pasak macam tu jelah. Ya, okay, macam mana cara nak ni buka pintu ni? Ha. Ni. ha dia ya, masih mengekalkan ya, lah. Walaupun istana ini pernah diubah suai oleh Jabatan Muzium Sarawak pada tahun 2005, namun masih dikekalkan seni bina terutama tiang dan seni ukiran dalaman istana ini. Beberapa artifak milik Datuk Pengiran Haji Pengiran Matusin seperti meriam kecil, cop moho diraja gantang, bekas lilin dan seterika besi disimpan dan dijaga dengan rapi di istana ini. Sejak diwartakan rumah ini belum diubah suai lagi. Ia masih lagi kekal macam sekarang lah. Yang masih, tapi yang yang nampak sekarang lah atap sudah diganti dengan yang baru dan ia punya gelegar ada digantilah oleh pihak mijum sampai sekarang. Tiang, tiangnya masih kekal lagi tiang seperti asal. Tapi banyak retak sudah lah. Okay, Ima. Ha. Ni rumah siapa pula ni? Ha, inilah rumah Puan Fatimah. Puan Fatimah. Ha. Puan Fatimah ni buat apa? Buat hasil kraft tangan. Kraft tangan? Ha. Kraft tangan apa? Ah, ha. seperti tikar, ha. tendulang. Eh, kejap, kejap. Tendulang? Ha. Apa tu tendulang? Di ha. Dilawas digelar tudung saji. Eh, Kala eh. eh. dilawas? Kena panggil tendulang. tendulang. Ha. Oh, tudung sajilah. Ha. Kalau anu, di semenanjung, nak panggil tudung sajilah. Hmm, tudung saji. Ha. Okeylah, apa-apa pun Fazli, uh, kita tengoklah. Kita tengok macam uh, mana dapat tendulang ha, ya. <laughs> tendulang ini diusahakan Puan Fatimah Ahmad bersama keluarga. Kemahiran membuat tendulang yang diwarisi daripada Nenek Moyang memudahkan Puan Fatimah menghasilkan sebuah tendulang yang cantik. Tendulang ini diperbuat menggunakan daun mengkuang atau daun nipah. Lidi kelapa pula digunakan sebagai tulangnya. Pendulang berwarna-warni ini dihasilkan berbagai saiz. Assalamualaikum. Boleh duduk ada duduk. Ini Ah, ni puan Fatimah Fazli. Okey. Ah. Inilah hasil kerja uh, kraft tangan Puan Fatima. Ini apa ni? apa nama ini namanya uh, damit. Oh, damit. Ah. Damit tu apa? Kecil lah. Oh, ha. dah orang lawas cakap apa? Damit. Ah. Ha, orang kita semanjung cakap kecil. Ha, okay. hmm. Saya tengok ni apa tendulang ni ada besar, ada kecil. Azli, okay. uh -huh. ini Ibu Fatima. Oh, Ibu Fatima. sama ia menganyam tikar. Menganyam tikar. Menganyam tikar. Oh. Tikar apa ni? Tikar pandan. Ha. tikar pandan. Oh, tikar pandan diperbuat daripada daun pandan. Ha. Selain dipasarkan sekitar lawas, ia juga dipasarkan ke Brunei Darussalam di samping dipamerkan pada penganjuran karnival tangan di Sabah. Tendulang kecil dijual dengan harga RM2.50 manakala yang besar berharga RM10. Di kampung Datuk Kuala Laos ini, terdapat juga penduduknya mentenak kambing jenis boar. Dengan modal RM13,000, Haji Muhammad Berahim mentenak kambing di dua buah kandang di kawasan tanah sendiri. Hasil bantuan daripada Jabatan Pertanian Sarawak, ternakan kambing Haji Berahim yang pada mulanya hanya mentenak enam ekor kambing, kini ia membiak kepada 18 ekor. Jadi pasaran kambing sekarang macam mana? Sebab Haji, saya dapat tahu lah kan, orang kampung ni banyak makan kerabau. Oh, ah, kambing macam mana dekat sini? Ini kambing uh, setakat ini saya belum uh, menjual lagi tapi uh -huh. alhamdulillah mungkin tahun depan bermulalah. Mm uh -huh. Bermula antara satu dua tiga ekor lah akan di, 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 dipermusikan lah. Pemakanan kambing berkenaan ini tidak banyak menghadapi masalah. Kambing-kambing ini diberikan makanan seperti pellet selain rumput jenis napier yang ditanam di kawasan tanah sendiri. Walaupun kambing-kambing ini belum ada yang dijual, Haji Ibrahim berazam untuk mengembangkan ternakan kambing jenis Bo ini ekoran permintaan tinggi terhadap daging kambing terutama menjelang musim Hari Raya Korban. Tahai dadah merupakan makanan tradisional masyarakat Melayu Brunei di Lawas. Ikuti paparannya selepas ini. Sesak aja Haji, Tolak. Berpujung ke Kampung Datuk ini tentunya tidak sempurna kunjungan anda jika tidak menikmati tahai dadah. Tahai dadah ialah sejenis makanan tradisi masyarakat Brunei di Kampung Datuk Kuala Lawas ini. Dalam kunjungan saya ke Kampung Datuk ini, Imah membawa saya melihat sendiri cara membuat tahai dadah. Jadi ikan ni saya nampak macam dah di salai eh. Ah sudah. Sudah, sudah. Hmm. Jadi dan uh, kalau nak masak apa? Salai dah, salai. Bukan apa? Hmm. Tahai dada ni, ikan kena salai dulu. Ah. Hmm. Tak boleh goreng. Tak. Buat hmm. sinilah. Hmm. Eh. Okey, kita masuk dalam ni. Masuk ah. dalam periuk ni. Ah, masuk dalam periuk. Ah. ah. Dalam, hmm. Tapi jenis kami belanga, anu belanga. Belanga. Ah, belanga. Ah, periuk ah. belanga ah. Okey, kita masuk air aja. Ah. Okay, air aja. Ah. Hmm. Tak banyak aja air. Ah. Cukup, cukup. Sudah, sudah. Oh, sudah. Ah, okey. Biasanya uh, tiap-tiap harikah Masalah ni, Ikan ini? Ah, dadah ini? Tidak tiap, tiap hari dah. Ianya <laughs> ha. hmm, ni macam uh, menu uh, terik cilatlah. Ha. Macam dekat-dekat sini. Ha. Hmm. Selain mahir membuat tahai dadah, Hajah Maimuna juga membuat kuih celak papan yang begitu popular di kampung ini. Resepi membuat celak papan mudah didapati iaitu hanya menggunakan tepung beras dan gula kelapa. Kebiasaannya kuih celak papan ini dibakar di atas dapur kayu selama 2 jam sebelum boleh dimakan. Kuih celak papan berisi 100 biji dijual dengan harga RM6 sebungkus. Kuih celak papan ini selain dijual sekitar kampung, terdapat juga permintaan tinggi pelanggan dari Brunei Darussalam, Limbang dan penduduk di daerah Sipitang Sabah. Hajah Maimunah juga mahir membuat kuih sapit, meruku dan kuih kipang papan. <SILENCIL> ya. Yes. Di kampung Datu ni hmm. terdapat sekolah kebangsaan kampung seberang dan sekolah. Sekarang kita berada di nah, Tabika. Tabika. Baguslah kan. Saya pergi dekat kampung-kampung dekat Sarawak ni, semuanya ada tabika. Dekat Kampung Datuk ni pun ada tadika juga. Bagus-bagus betul. Jazalah di atas. Bagi menggalakkan perkembangan sosial, emosi, intelek dan fizikal kanak-kanak sebelum pendidikan normal di sekolah rendah, Jabatan Kemajuan Masyarakat mewujudkan sebuah taman bimbingan kanak-kanak di Kampung Datuk Kuala Lawas bersebelahan bangunan sekolah Kebangsaan Kampung Kuala Lawas. Dibuka pada 1 September 1981, seramai 20 orang murid berumur 4 hingga 6 tahun dari sekitar kampung berkenaan belajar di sini. Tabika ini dikendalikan oleh Hajar Sahara Haji Rajudin selaku pemaju masyarakat dibantu seorang pekerja lain. Cikgu Sarah, rata-rata murid-murid dekat sini, diorang ni dari kampung mana? Memang mereka ni adalah dari penduduk Kampung Datuk Kuala Lawas okay. yang terbahagi kepada tiga bahagianlah Kampung okay. Datuk Ulu, okay. Kampung Datuk Tengah dan di laut. Hmm. Jadi kenapa orang semua hantar sini? Memang kat sini satu-satunya tabika ke atau macam mana? Uh, tak, uh, di Kuala Lawas ni ada tabika kemas dua buah uh -huh. Jadi satu buah berada di kampung Pemukat hmm. Jadi mungkin oleh kerana di sini mereka adalah berdekatan hmm. Jadi mereka hmm. lebih senanglah mengantar ke sini lah. hmm. Jadi untuk kampung Pemukat tu adalah uh, penduduk kampung Pemukat hmm. hmm. Jadi tak ada masalah lah ibu apa menghantar anak-anak ke sini lah. Tak ada, anak -anak hmm. atau, jadi, tak tak lah. ada. Kedudukan Kampung Datuk yang berhampiran dengan muara sungai menjadikan perahu dan bot berperanan sebagai pengangkutan utama di kampung ini. Disebabkan itulah di kampung ini terdapat seorang penduduk kampung, Haji Ludin Jabair, begitu mahir membuat perahu hiasan dan perahu lomba menggunakan kayu pulai dan kayu meranti. Haji Ludin Jabair yang begitu terkenal di kalangan penduduk kampung telah musahkan pembuatan perahu sejak dari 1970-an. Seni buatannya bukan sahaja berkualiti dan halus, hasil tengah beliau sering mendapat tempahan daripada pengusaha perahu lomba untuk pesta regata di Sungai Lawas. Hmm, macam jenis uh, perahu hiasan ni, perahu hiasan jenis macam mana yang Haji buat? Ha? Ha. Macam mana pun boleh, macam dia ini pun boleh. Bermacam-macam jenis lah. macam jenis lah. Ha, macam, ini hmm, lah. Hmm, macam yang dekat tangan saya ni, perahu hiasan jenis apa? Ada nama ada? Ndak tidak, ndak. Tidak ada nama. Kecik nah. besar lah biasa dah. Kecik apa bahasa sini? Damit eh. Nah? Ah, damit lah. Ah, damit. Nah? Ah, nah. ah. Macam Haji jual kat mana Haji? Perahu -perahu ni Haji? Perahu-perahu ni. Ane 200 ni. 200 ringgit. Hmm. Oh. Orang tempah, Sudah ada orang tempah? Tempah. Sudah, Sudah ada orang banyak, tempah. Banyak banyak Brunei banyak. Orang Brunei banyak datang, datang sinilah. Beliau juga membuat perahu bageng, perahu penambang dan perahu layar. Perahu dihasilkan oleh Haji Ludin juga ditempah oleh pihak Muzium Brunei dan Muzium Negeri Sarawak. Sebuah perahu hiasan dijual RM150 sehingga RM350, manakala perahu lomba dijual kira-kira RM3,000 sebuah. Untuk tempahan bolehlah menghubungi Haji Ludin di talian 013-882-3710. Bertanam ke kampung Datuk Kuala Lawas yang majoritinya masyarakat Brunei tentunya mempunyai adat dan budaya sesuai dengan kehidupan di kampung. Hadrah atau kompang misalnya, suatu permainan yang wajib dalam masyarakat Melayu termasuklah orang Brunei di kampung Datuk Kuala Lawas ini. Apa tidaknya, setiap majlis perkahwinan atau majlis keramaian tanpa balon hadrah, majlis itu kurang berseri. Justeru itulah penduduk kampung Datuk Kuala Lawas ini menubuhkan kumpulan hadrah Rabana Masjid Datuk Pinggiran Haji Matusin yang begitu aktif di sini. Kumpulan hadrah yang ditubuhkan tahun lepas ini dibimbing Ladi Jaludin dan dianggotai 50 orang remaja yang sering diundang ke majlis keramaian sekitar lawas. Kesemua ahli kumpulan hadrah Rabana ini merupakan anak jati kampung Datuk. Mereka sering mengadakan latihan di Masjid Datuk Penggiran Haji Matusin selepas isyak iaitu tiga kali dalam seminggu. Peralatan seperti gendang atau lebih dikenali di sini sebagai Rapana oleh masyarakat Melayu Brunei disumbangkan oleh pihak masjid. Ya, sekarang kita tambah usaha untuk mewujudkan bilik ICT di masjid ini. Dan sebenarnya masjid ini sudah ada mempunyai laman sesawang Facebook iaitu Masjid Datuk Pengiran Haji Matusin. Saya berasa bangga kerana laman ini diwujudkan oleh anak-anak muda sendiri yang bukan saja anak punya sekolah, bahkan orang yang dah kerja. Jadi yang yang, yang istimewanya kerana laman web ini di diwujudkan sendiri oleh penduduk kampung ini golongan muda. Selain daripada hadrah, aktiviti keagamaan seperti zikir marhaban merupakan suatu aktiviti yang cukup sinonim dengan masyarakat di Kampung Datuk, Kuala Lawas. Di sini terdapat sebuah kumpulan marhaban yang diberi nama Kumpulan Marhaban Kampung Datuk. Ia ditubuhkan sejak kewujudan awal Kampung Datuk ini. Dianggotai seramai 40 orang, kumpulan marhaban ini sering mengadakan latihan di Masjid Datuk Penggiran Haji Matusin. Kumpulan marhaban ini sering diundang ke majlis-majlis perkahwinan serta majlis akikah di samping menyertai pertandingan marhaban yang dianjurkan sempena sabutan Maulid Rasul, pertandingan nasyid dan hadrah Borneo yang turut disertai kumpulan marhaban dari Sabah dan Brunei. selepas ini kita sambung lagi sebut permainan gambus tentu ramai rakyat Malaysia tahu Fazilno seorang yang begitu popular dengan kemahirannya bermain gambus setiap kali membuat persembahan gazal tapi itu Fazil noh. namun di kampung Datuk Kuala Lawas ini terdapat seorang generasi muda yang mewarisi kemahiran bermain gambus. Walaupun tidak sehebat Fazil noh, namun jari jemari Mak Yusof Mak Saleh juga begitu mahir memetik tali gambus mengikut gerak hati untuk mengalunkan apa juga irama lagu. Okey, so susah tak nak main gambus ni? Uh, tak susah. Tak susah? Tak susah. Mm -hmm dia nak macam gitar biasa ada kod kan ha. kalau gambus ada Ik ada yang um, huh? ikut alunan lagu ikut alunan lagu uh -huh. hmm.